Okay, follow tau. Aku tak tahu dekat ni. Nice, B. Follow me, follow me, follow me. Oh, yo. Tadi so. Aku buat Zaz eh. Buang purify dia. Eh, eh, eh. Dah purify, dah purify. Berkating. Ya, okay, okay. Dongkan saya kau. Aku ni. Nice, Syam. Nice, Pan. Aku datang, aku datang. Kedahaya, kedahaya. Dah ulti eh, Zaz. Nih, Zaz, Zaz, Zaz. Mati, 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 mati. Nice. Boleh tetap, boleh tetap. Betatel, betatel. Betatel, betatel. Aku sudah masuk yang belakang. Lalat, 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 lalat. Ayo usah masuk eh. Apa kenapa kenapa aku? Ada MM sebenarnya, ada MM sebenarnya, ada MM sebenarnya. Santai MM. MM kejar, kejar Haya guys. Haya bawah. MM sebenarnya, MM sebenarnya, MM sebenarnya. Nice. Haya, Haya bawah, Haya bawah, Haya bawah. Eh, mi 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 mi. Oh, no, no, no. Oh, no, no, no. Oh, no, no, no. Jangan, jangan, jangan. Aduh. Nice, nice, nice. Nice, guys. Eh, no pass. Tak ada orang. Boleh, boleh, boleh. Aku boss cover, boss. Aku tak tahu, aku tak tahu, aku tak tahu. Gerak, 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 gerak. Keluar, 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 keluar. Roger bawah, Roger bawah. Boleh lagi guys. Boleh pan. Kau boleh, boleh cepat. Kalau kau boleh, kau boleh kasih. Kau kata meta meta. Go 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 go. Nice one. Boleh, boleh gas gas. Go guys, go guys, go guys. Go go terus, go terus guys, go terus guys. Nice, 4 jam. Nak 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 nak. Nice step. Sorry, sorry, sorry. Okey. Pi, shadow kau apa? Aku tak ada, aku tak ada. Aku boleh mati, boleh mati. Tak ada. Eh, aku mid guys. Aku boleh dapat Roger guys. Boleh mati, boleh mati, boleh mati. Boleh mati. Nice, Pi. Boleh lot guys. Nak aku. Sudah habis, sudah habis. Nen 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 nen. Dadah, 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 dadah. Nice one. Nice.